pakai lah itu sah kot. Anyway, ada dapat ke semua barang lah daripada market. Apa something lah? Can you buy me the Chinese parsley lah? Chinese parsley? This one? Kan. Ini ke? Kan. Hello. Ini ke? Yang ni ke? Bukan, yang ni lah. Betul tak? Dua ikat je. Okay. Okay, thanks sayang. Okay. Alright.